Assalamualaikum semua. Hari ni Zana nak pack barang dengan korang, nak tunjuk dekat korang macam mana Zana pack Garmin Forerunner 55 ni. So Zana nak beritahu korang, Garmin Forerunner 55 ni Zana nak post ke Sarawak tau. Kalau korang nak tahu, kita boleh post satu Malaysia termasuk Sabah Sarawak juga. So kalau nak apply, WS je kita, kita akan hantar detail semua kat korang. So sambil-sambil kita pack ni, Zana nak tunjuk kat korang ataupun nak bagi tahu dengan korang feature Garmin 55 ni. Okay, untuk colour, dia ada 4 colour tau korang. Dia ada black, and then dia ada white, lepas tu ada aqua and also mantery grey. Okay. Kalau korang nak tahu macam-macam feature daripada Garmin Forerunner 55 ni, salah satunya dia boleh check kita punya heart rate, lepas tu boleh check kita punya step walking distance, calories burn, and also activity reminder tau korang. And then, untuk Garmin Forerunner 55 ni sangatlah sesuai untuk newbie runner sebab dia punya design ni ringan, and then dia ada slick look, which is dia punya design tu sangatlah cantik. Lepas tu, kalau kau nak tahu juga, dia multiple indoor and outdoor yang termodern. Lepas tu, dia boleh bagi kita punya daily workout suggestion. And then dekat dalam Garmin Watch 55 ni juga ada Garmin Coach, and then ada 14 hari powerful battery life, daily health monitoring, lepas tu ada smart notification juga atau korang boleh connect dengan apps dia. Lagi menariknya, feature dia ni boleh track kita punya stress index, boleh track juga sleep quality, respiration rate, last kali boleh track kita punya body battery. So yang ni kan ada nak settle pack Garmin ni. Okay. Sekarang ni kita nak masukkan dekat dalam parcel ni. Tapi before tu kita nak tampal dulu ni assignment note ni kat sini. Okay, lepas dah tampal assignment note dengan, nanti kita akan, last kali kita akan tampal yang ni. Okay, dalam parcel ni kita akan bagi satu note untuk customer, bukti dia receive barang, which is macam ni. Okay, macam ni. Ada notes kecil ni, so customer tahulah before, lepas dia receive barang, dia kena hantar gambar bukti tu. Dan ada juga ni, untuk customer. Okay, so diorang boleh share gambar diorang receive tu dekat kita punya FB, IG, and then ada TikTok juga. Untuk pengetahuan korang, kita pakai G-Dex tu. So korang jangan risau kalau korang punya barang tu takut hilang ke apa ke, korang jangan risau sebab G-Dex akan call dulu before dia deliver korang punya barang. Kalau korang tak dekat rumah, dia akan hold dulu tau barang korang. So korang jangan risau.